Assalamualaikum dan hai, now bersama saya Arif Ismail. Jadi ada yang mencadangkan kepada kami untuk membuat senarai telefon yang mempunyai ketahanan air. Untuk itu, kami telah memilih beberapa peranti untuk disarankan kepada anda. Sebelum itu, telefon yang mempunyai ketahanan air ini ditentukan melalui penilaian ketahanan ingress protection untuk menentukan sejauh mana peranti tersebut dapat dilindungi daripada kemasukan habuk dan air. Penilaian ini terdiri daripada dua angka, yang mana angka pertama mewakili perlindungan daripada debu dan angka kedua mewakili perlindungan daripada air. Untuk sokongan ketahanan air, ia terdapat dua penilaian popular untuk membolehkan telefon pintar dimasukkan ke dalam air ini, iaitu IP67 dan IP68. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, ini dia senarai telefon yang boleh dimasukkan ke dalam air yang anda boleh dapat di bawah harga RM2,500. Kita mulakan dahulu dengan Samsung Galaxy A8 2018 yang membawakan ketahanan air IP68. Apa yang menarik mengenai peranti ini, ia membawakan skrin Super AMOLED sebesar 5.6 inci, rekaan berasaskan kaca dan hadir dengan sokongan dual kamera pada bahagian hadapan. Ia juga membawakan chip kelas pertengahan Exynos 7885, mempunyai slot card microSD dan hadir dengan mod pembayaran Samsung Pay. Peranti seterusnya yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy Note FE yang mempunyai ketahanan air IP68. Ia merupakan Samsung Galaxy Note 7 yang dibarukan berikutan isu bateri yang melanda selepas sebulan ia dilancarkan. Peranti ini membawakan sokongan stylus S Pen, mod pembayaran Samsung Pay dan mempunyai kupaian kamera yang baik untuk harian. Telefon ketiga yang anda boleh dapat ialah Oppo R15 Pro yang menawarkan ketahanan air IP67. Apa yang istimewa pada peranti ini, ia membawakan skrin AMOLED dan hadir dengan fungsi penyiasat pantas VOOC. Ia juga menawarkan sokongan dual kamera f1.7, kamera hadapan yang baik untuk selfie, selain dijana dengan memori 6GB RAM. Bagi penggemar iPhone, anda boleh mendapatkan iPhone 7 yang mempunyai ketahanan air IP67. Ia hadir dengan rekaan yang kompak, dijana dengan chip Apple A10 Fusion yang pantas bersama sokongan kamera dengan persebalan image OIS. Ia juga mempunyai kebolehan rakaman video yang baik, sokongan pembesar suara stereo dan hadir dengan Touch ID generasi kedua. Bagi penggemar peranti Sony pula, anda boleh mendapatkan Sony Xperia XZ1 yang hadir dengan ketahanan air IP68. Ia membawakan chip berkelas flagship Snapdragon 835, memori 4GB RAM dan mempunyai kupaian kamera yang baik untuk penggambaran waktu siang. Ia juga membawakan paparan HDR, pembesar suara stereo dan mempunyai sokongan rakaman gerak perlahan 960fps. Telefon seterusnya yang anda boleh dapat ialah Samsung Galaxy S8 Plus yang mempunyai ketahanan air IP68. Ia hadir dengan paparan Super AMOLED yang terang serta mempunyai ketahanan bateri yang mencukupi untuk harian. Ia juga mempunyai fungsi iris scanner, mod pembayaran Samsung Pay dan menyokong Samsung DeX untuk menjadikan peranti ini sebagai desktop. Bagi penggemar peranti Huawei pula, anda boleh mendapatkan Huawei Mate 10 Pro yang membawakan ketahanan air IP67. Ia hadir dengan paparan AMOLED sebesar 6 inci, dijana dengan memori 6GB RAM dan mampu menawarkan kupaian kamera berkualiti untuk waktu siang dan malam. Ia juga hadir dengan mode desktop, pembesar suara stereo dan menawarkan kapasiti bateri sebesar 4000 mAh. Akhir sekali, anda boleh mendapatkan Samsung Galaxy Note 8 yang didatangkan dengan ketahanan air IP68. Ia hadir dengan paparan sebesar 6.3 inci, menawarkan memori 6GB RAM dan menyokong penggunaan stylus S Pen. Ia juga membawakan mod desktop melalui Samsung DeX, kebolehan Samsung Pay dan hadir dengan sokongan dual kamera yang baik untuk harian. Jadi sekiranya anda tidak kisah dengan unit telefon terpakai, anda juga boleh mendapatkan sejumlah telefon dengan ketahanan air ini melalui halaman seperti di Shopee pada harga di bawah RM1,000. Jadi sekian sahaja daripada saya, Arif Ismail, untuk paparan video pada kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi di lain hari dan lain waktu. Sekian, terima kasih.